saya diwakilkan nak tanya satu soalan. Mengenai PAS ada tak ambil duit 90 juta? Tanya. Sila jelaskan. Di sini dia boleh download. Dia tak kata semua. Tak jelas. Kita ada duit 90 juta. Ya. Itu tak patah khemah ni. Patah khemah molek lagi. Dan kita sedang saman. Mereka yang tuduh kita terima 90 juta daripada UMNO. Orang tu duduk di England. Mungkin di sini. Orang sini yang ada dia, orang sini yang upah dia. Jadi kita saman di mahkamah England. Kerana orang tu dia duduk di England, duduk sini. Kita tak berani nak kata sini. Dan kita dah masuk file di mahkamah. Dan sehingga ni kita menang. Dan dalam bulan 4 ataupun bulan 4 ni ataupun dalam bulan berikutnya akan ada satu keputusan. Tanda-tanda kita akan menang, tuduhan tu pelawak. Tak betul. Dan dia pujuk kita tarik. Ni ada buah-buah yang suruh lepas tarik zaman tu. Macam mana nak tarik? Benda yang pelawak, kalau kita tarik, kita sungguh. Dia kata tu. Dia kata Allah wa sabar habis.